Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So, hari ini pukul 8 dan ini 8 hari bulan. 18 lah, cepat tu 18. Okey, sedikit update sekejap US punya election. Okey, kalau kita tengok di sini, sekejap saya share sini. Okey, kalau kita tengok sini data yang ada daripada Google, untuk seseorang sama ada Biden ataupun Trump untuk win, dia kena dapat undi sebanyak 270. So now based on data pada pagi ni, 8:11 pagi waktu kita, telah Joe Biden dah menang. Maknanya dia dah boleh di-elect sebagai US punya presiden yang barulah. So Trump tak akan continue dia punya second term walaupun berbagai-bagai isu. Okay, so sekarang dah ada 290. So maksudnya Joe Biden akan lead US untuk 4 tahun yang seterusnya ni ya. Minta maaf. Okay, so kita tengok apa ada di pasaran currency ketika ni. Okay, based on result yang ada baru kita dapat pada tadi. Okay, so kita tengok di sini USD index seperti biasa. Saya akan buat analisa melalui BBMA multi time frame. Okay, di sebelah kiri sekali adalah weekly, daily, H4 dan juga H1. Okay, kalau kita tengok di sini, weekly dia berada di zone re-entry buy. Okay, zone re-entry buy. Maksudnya di mana? Di MA 510 low lah. Okay, zone re-entry buy. Cuma untuk kita buy ni kita perlu sahkan di time frame yang lebih kecil lah. Okay, so apa yang kita kena tengok, once di sini zone re-entry buy, di daily perlunya berlaku market hilang volume buy. Di mana ketika ni market hilang volume buy tidak ada. Sebaliknya dia ada momentum sell. Nampak ni? Dia ada momentum sell. Maksudnya apa? Based on presiden yang baru ni, mungkin dia akan melemah dululah buat sementara. Normally macam tu. Normally lepas elect, kalau dia maintain orang yang sama, mungkin dia akan teruskan. Kalau dia tak maintain, so market akan terjun dulu. Mungkin market akan tengok di antara 3 ke 6 bulan macam mana dia punya new policies apa semualah. Okay, so di sini adalah momentum sell. Maksudnya apa? Untuk re-entry buy pada weekly itu tidak akan berlaku. Okay, so sini momentum sell. So kita akan menunggu re-entry sell di sinilah. Okay, di zone ni. Nanti bila buka market hari Senin, dia akan turun sedikit lah. Kalau dia akan kira based on this data. Okay, so tengok di H4 pun dah ada market hilang volume. Okay, di H4. Dan di H1 ada momentum sell dan sebaliknya ada ni kalau ikut Cikgu Azlan, Babema, Cikgu Omar, BMW lah. So dia itu EMA 50 keluar daripada top BB. Okay, so ini menandakan kekuatan penurunan tidak ada. Okay, kekuatan penurunan tak ada. Dan kita akan confirm bila mana buka hari Isnin nanti kalau ada momentum buy. Sekiranya ada momentum buy, maksudnya kekuatan untuk turun tu dah tak ada lah. Okay, so di sini pun dah buktikan yang dia tak ada momentum sell di sini. So apa akan terjadi? Kemungkinan terjadi pada minggu hadapan at least akan ada re-entry sell di sini. Daripada sini dia akan ada re-entry. Sebab lepas signal momentum dia akan ada re-entry. So perjalanan weekly ini selepas re-entry ni kita tengok sama ada dia akan jadi market hilang volume dan ada reversal pattern ataupun tak. Sekiranya berlaku reversal pattern, okey, dan berlaku MHV di sini, okey, dan di sini ada momentum buy, maksudnya apa? Kekuatan untuk market naik itu mungkin akan ada, tetapi untuk weekly kalau daily tu insya-Allah kita tunggu momentum ni, insya-Allah perjalanan tu akan terjadilah nanti. Sekejap. Kalau kita menggunakan daily sebagai time frame 1, kita tengok M15. Oh, sorry, sekejap. Daily, okay, kita tengok M15. Ada tak momentum buy? Ketika ni belum ada lagi momentum buy. Ada dah sebelum ni. Ni ada momentum buy. Kita nak momentum buy yang break MA50. Kalau ada momentum buy break MA50, maksudnya perjalanan daily ni akan valid lah daripada momentum sell kepada re-entry sell. Itu kita akan tunggu. InsyaAllah akan ada. Dia akan ada untuk buat satu re-entry sell dan lepas re-entry sell dia akan mungkin terjun, dia buat MHV. Selepas itu berkemungkinan re-entry buy ini akan berlaku. Dan saya percaya bila sini berlaku, dia didol dan sini nampak tak?
sini dah ada MA50 dalam BB dan dekat dengan top. Okay, so mungkin dia bercantum ataupun tak, kita sama-sama nantikan nanti. Tapi untuk 1 minggu tu agak susah sedikit lah. At least Nazar mungkin 2-3 minggu lagi kita akan monitor untuk dia bergerak di sini. Okay, kita tengok macam mana nanti. So basically untuk USD Index masih keadaan yang lemah. Seperti biasa bila ada new president, new prime minister, so dia akan melemah dahulu sebelum dia akan terus naik lah. Okay, tu untuk USD Index. So maksudnya apa? USD melemah, semua currency yang USD di belakang, okay, akan jadi kuat lah. Cuba kita tengok salah satu iaitu Euro USD. Okay, kalau tengok Euro USD berada di zone re-entry sell ni. Ni zone re-entry sell. Oops. Zone re-entry sell. Okay, so di daily market hilang volume tetapi tidak ada reversal pattern. Okay, DH4 ada momentum, DH1 pun ada dah momentum tapi dia tengah nak jadi bottom BB ni nak mencantum dengan MA50. Sekiranya berlaku ada momentum sell, maksudnya re-entry sell daily akan berjalan dahulu. Kemudian sekiranya ada reversal pattern dan H4 ada momentum sell, maksudnya baru perjalanan weekly ini akan berjalan. Tapi bagi saya untuk jadi momentum sell ni di H4 agak sukar sedikit lah. Kalau kita tengok pun MA50 baru break, mid BB baru cross MA50. So kekuatan untuk naik tu masih kuat lah. So nampak tak dia punya kesan dia, USD terendah, so Euro USD akan push market up lah. Okay, so untuk Euro USD saya akan bias untuk buying mode. Okay, tetapi buying tu tidak lama lah, kena berhati-hati lah dalam keadaan buying mode tu. Bagi saya lebih suka tunggu momentum di H4, tunggu re-entry baru kita masuk balik. Tunggu momentum satu di H4 dan kita tunggu re-entry. Ataupun macam ni dah ada momentum, tunggu je re-entry di kawasan ni. Tunggu re-entry dan go ahead masuk balik. Okay, so itu pandangan saya untuk Euro USD. Okay, satu lagi untuk USD, untuk Yen. Yen Index, okay. Kita tengok Yen Index. Okay, Yen Index. Okay, ketika ni dalam keadaan weekly weekly re-entry buy. Okay, weekly re-entry buy. Kalau tengok daily dalam keadaan MHV buy. Okay, dah ada dalam keadaan MHV buy. Okay, kita menunggu momentum buy sahaja di H1. Okay, then baru kita boleh start nak layer di H4 di antara mid BB ke bottom BB ni, kita boleh layer untuk buy mode. So semua pair Yen, okay, semua pair Yen kita boleh mencari buy lah kalau nak lah. Okay, saya analyse USD, saya analyse Yen Index lah. So in summary, USD Index akan mengukur, akan melemah, okay, dan menyebabkan tengah melemah ketika ni. Okay, tengah melemah dan semua pair yang USD-nya di depan kita boleh mencari sell dan semua pair yang USD-nya di belakang kita boleh cari buy. Okay, clear cut benda tu. Okay, untuk Yen pula ketika ni dia dalam keadaan buy mode. Okay, kita hanya menunggu momentum buy saja untuk dia mengesahkan. Once benda tu ada, so semua pair yang ada berkenaan dengan JPY yang di belakang kita akan cari buying mode. Okay, so itu pandangan saya untuk minggu hadapan. Cuma berhati-hati once hari Isnin mungkin ada some declaration daripada US punya team. Okay, dia akan declare Joe Biden untuk di-elect sebagai Presiden US yang baru. Okey, apapun ucapkan tahniah pada beliau. Sama-sama kita tengok dan pada kita hanya menganalisa pasaran dan ada peluang untuk kita entry, kita akan entry dengan syariah yang baik. Okey, so itu untuk pada minggu hadapan. InsyaAllah saya cuba usahakan kalau ada apa-apa hari Ahad ni, kita mungkin hari ni okay, malam ni, okay, kalau malam ni ada free time, saya ada time sikit dan kita akan buat zooming insyaAllah. Apa-apa pun nanti saya update dalam grup. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.